Daddy, daddy, daddy. Daddy, daddy. Kau lah, kau lah tengok kawan kau lah. Kau lah. Cido. Hello. Cido. Ella tayang tidur. Makan. Dua orang tu dah sleep dah. Khawla pun dah sleep. Aisyah pun sleep. Tayang. Khawla dengan siapa? Khawla dengan Dada. Dada. Cantiknya. Rindulah. Rindu sangat-sangatlah. Berat tak saya, Uncle? Saya berat, Tok. Dah pakai Inai, tengok tu. Pakai Inai. Nak darah dah. Hei. Ha. Adik nak kawan. Kakak. Alamandai. Hello everybody. Hello everybody. It's almost 5 and after this I'm gonna go to Khawla ni pukul 5 kalau nak mandilah. Whoopsie.